untuk mengetahui perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah agar supaya kamu mampu menghindarkan diri daripadanya. Kerana sesungguhnya mereka yang tidak mengetahui akan keburukan khawatir akan tergelincir melakukan keburukan tersebut. Naam. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau di antara doanya, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami kebenaran supaya kami dapat melakukannya, dan tunjukkan kepada kami kebatilan untuk kami dapat menghindarkan diri daripadanya. Wadharu zahiral ithmi wa batinah. Tinggalkan segala dosa yang nampak dan dosa yang tak nampak. Ya, ini ramai daripada manusia kadang-kadang hanya mengetahui dosa yang nampak. Tapi dosa yang tak nampak itu, baik dosa yang ia tak ketahui karena ia tak belajar, atau dosa yang tak nampak itu adalah dosa perbuatan hati. Dan ini lebih halus daripada perbuatan tubuh badan. Faham tak? Kita kalau tengok dalam sejarah kan, iblis itu ibadah zahirnya cukup banyak, cukup tinggi, sehingga diangkat bersama dengan para malaikat karena hebatnya ibadah iblis dari segi luaran, rukuknya, sujudnya. Cuma ada dosa yang tidak ditinggalkan oleh iblis. Dosa itu dosa dalaman, dosa yang tersembunyi. Dosa apa itu? Dosa hasad, dosa takabur, dosa bangga diri. Itulah bahagian daripada dosa juga yang wajib untuk ditinggalkan. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katanya, iyyakum wal hasad, hati-hati kamu daripada sifat hasad. Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab. Hati-hati kamu daripada sifat hasad dengki, kerana sesungguhnya sifat hasad dengki itu akan menghakis kebaikan yang kamu lakukan seperti api yang memakan kayu bakar. La ilaha illallah. Di dalam surat Al-Quranul Karim, Allah mengajarkan kepada kita berlindung kepada Allah daripada bahaya orang yang punya sifat hasad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada orang yang hasad, yang dia berbuat hasad. Hadza, penyakit yang amat berbahaya dalam hati seseorang bila mempunyai sifat hasad dengki. Faham Tom? Jadi perlu kita belajar yang baik untuk kita melaksanakan, dan perlu kita mengetahui mana yang batil untuk kita menghindarkan diri daripada perbuatannya batil. Karena yang tak belajar, maka dia akan tergelincir kepada suatu perbuatan yang dia tak tahu. Wa'lam annahu la yukhsha ala dhi dinin min wuqu'ihi fi tanawul al-muharramat al-'ainiyah ka'akli ma la yahillu akluhu min al-hayawanat wala fi akhdi amwal an-nas 'udwanan wa dhulman bil ghasbi wan nahbi was sariqah fa inna dhalika innama yusdur ghaliban min jabbarin 'anidin aw syaitanin maridin wa innama dakhala al-ishtibahu ala ahli ad-din min haitsu ihmalihim an-nazar fi thalathati umur. Dan ketahuilah juga sesungguhnya tidak dikhawatirkan kepada orang yang berpegang kepada agama, melainkan kekhawatiran terhadap mereka tergelincir melakukan perbuatan yang haram seperti makan makanan daripada binatang yang tidak halal. yakni kekhawatiran yang paling utama kepada orang berpegang kepada agama
adalah makan makanan yang tidak haram, yang tidak halal. Macam mana khawatirkan kepada mereka makan makanan yang haram? Ya, sumbernya daripada mana? Makanan yang haram seperti dijelaskan oleh Imam Al-Haddad pada kelas yang lalu, makanan yang haram tidak terhad kepada itu babi atau yang bangkai, ya itu haram zatnya, dagingnya, binatangnya. Tetapi ada makanan-makanan yang haram bukan pada zatnya. Mungkin dagingnya daging kambing, mungkin biryani gam, mungkin juga dia makan rendang, wala dia mungkin makan apa itu roti canai. Tapi sumber nak beli makanan itu daripada yang haram, daripada rasuah, daripada curi, daripada tipu, hasil rezeki daripada yang haram, beli makanan untuk dimakan dirinya dan keluarganya. Sama juga hal ini, orang tadi makan makanan yang haram, walaupun bukan makanan zatnya itu haram, sumber pembeliannya haram, sama dengan orang makan makanan yang haram. Kata Imam Al-Haddad, dikhawatirkan kepada mereka orang-orang yang berpegang kepada agama ini bila mana makan makanan yang haram, baik pada zatnya atau kepada asal rezeki yang didapat olehnya. Dan dikhawatirkan kepada mereka juga, dan tidak dikhawatirkan kepada mereka juga untuk mengambil harta orang lain dengan cara tidak benar, dengan cara mencuri, dengan cara merampas. Karena perbuatan-perbuatan yang seperti itu biasanya dilakukan oleh para penguasa yang zalim. Akan tetapi, walaupun tidak dikhawatirkan kepada orang berpegang agama makan makanan yang haram secara jelas, atau mengambil harta orang secara tidak halal, tetapi dikhawatirkan kepada mereka melakukan perbuatan menyerupai mereka itu yang makan makanan yang haram atau mengambil harta orang dengan cara mencuri. Apa saja? Daripada 3 aspek katanya. Yang pertama, tarkut taftish fi mawdhi'ihi wa bayanu dhalika anna an-nasa yanqasimuna bin-nisbati ilaika 3 ashkhas. Yani dikhawatirkan kepada orang yang berpegang agama itu makan makanan yang haram daripada beberapa aspek. Orang berpegang agama, kalau nampak itu daging babi, dia tak akan makan. Tetapi terkadang ada orang yang berpegang kepada agama, makan makanan haram, walaupun bukan daging babi. Daripada apa? Tarkut taftish fi mawdhi'ih. Yani, tidak memastikan makanan tersebut berasal daripada sumber yang halal. Apa saja dihentam. Tidak berhati-hati. Dan itu, kata Imam Al-Haddad, terlihat kepada beberapa contoh. Seperti, syakhsun ma'rufun indaka bil khairi was salah, faqul min ta'amihi wa amilhu in syi'ta wa la tas'al. Ada orang yang dikenali orang itu sumber rezekinya baik, orangnya pun baik. Maka makan makanan daripada orang ini, makan saja tanpa kamu bertanya. Datang ke rumah orang, dikenali orang ini orang baik, orang wara, orang amanah, orang jujur. Kemudian kita dihidangkan makanan, kopi ke, kari pap ke, daging ke, ayam ke. Dihidangkan, macam ni kita makan. Apa sebabnya? Disebabkan yang menghidangkan itu orangnya baik, orangnya jujur, dan sumber rezekinya pun juga baik. Kita kenal dan kita tahu. Maka dalam hal ini, kita makan tanpa kita bertanya dan tak perlu ragu-ragu. Yang kedua, syakhsun majhulun indaka wala ta'rifu bi khairin aw wala bi syarrin. Yang kedua, orang yang kita tak kenal. Tak tahu dia ni orang baik atau orang jahat. Kita tak tahu. Rezekinya daripada mana? Kita pun tak tahu. Macam mana? فَإِذَا أَرَدْتَ أَنْ تُعَامِلْ هَذَا أَوْ تَقْبَلْ هَدِيَّتَهُ فَمِنَ الْوَرَعِ أَنْ تَسْأَلْ وَلَكِنْ بِرِفْقٍ حَتَّى إِنَّكَ لَوْ عَرَفْتَ أَنَّهُ يَنْكَسِرْ قَلْبُهُ
Lidzalika kana sukutu afdal. Bila berhadapan dengan orang yang kita tak tahu dia orang ni baik atau tak baik, kita tak tahu rezekinya, baik ke tak baik, kita tak tahu apa kerja dia. Maka dalam hal ini, kalau kamu dihidangkan makanan atau diberi hadiah olehnya, maka dalam hal ini, kalau kamu ingin mengambil sifat wara', maka hendaklah kamu bertanya terlebih dahulu. Akan tetapi, bertanyanya dengan lemah lembut, supaya orang yang memberi tidak kecil hati, orang yang memberi tidak kecewa, orang yang memberi tidak marah karena dituduh, khawatir merasa dituduh kalau sumber rezekinya tidak halal. Bertanya dengan elok. Tetapi kalau orang tadi ditanya akan marah dan akan kecewa, maka kamu tak perlu bertanya, kamu diam dan terima hadiahnya. Apa sebabnya? Kita tak tahu sumbernya daripada mana, dan kita pun tidak dipersoal untuk mengetahui sumber rezeki orang itu daripada mana untuk kita makan hidangannya ataupun menerima hadiah daripadanya. Wasalis, adapun orang yang ketiga, syakhsun ma'rufun indaka bidzulmi, ada orang yang orang ini dikenali memang dia zalim. Kalladhi yu'amil birribah, seperti orang yang sentiasa bermuamalah dengan riba. Wa yujazif fi bai'ihi wa syira'ihi wa la yubali min ayyi jihatin yasil ilaihi al-mal, atau orang yang dia berniaga, bisnes, tapi dia tak peduli cara belinya haram ke halal ke, tak peduli. Yang penting dia hanya ingin dapat untung sahaja daripada jual belinya. Tak ada sifat wara', tidak berhati-hati sumber rezekinya. Fayambaghi alla tu'amil hadha ra'san. Wa in kana wala budda faqaddim at-taftish was-su'al. Wa hadha kulluhu min al-wara'i hatta ta'lamu anna al-halala fi yadihi nadirun azizun fa inda dhalika yajibu 'alaika al-ihtiraz. Kalau kita tahu orang yang memberi hadiah atau makanan kepada kita ini sumbernya haram, seperti orang yang zalim, orang yang jual beli arak, orang yang bermuamalah dengan riba, orang yang jual belinya tak peduli dengan cara halal atau dengan haram pun dikenal orang ini memang orang yang sumber rezekinya haram. Maka, kata Imam Al-Haddad, kamu jangan menerima apapun daripadanya. Kalaupun mesti, maka kamu tanya kepada dia, daripada mana sumber ini? Yani hidangan, makan yang dihidangkan ini daripada rezeki yang halal atau yang haram? Mungkin satu orang itu ada kerja haram, ada kerja halal. Kita perlu untuk bertanya, kalau memang kenal pasti, sumbernya adalah sumber yang haram. Bila kita tahu pembelian barang ini daripada sumber yang halal, maka kita boleh menerimanya. Tetapi bila kita tak tahu, maka lebih baik kita mengelakkan daripada menerima karena khawatir pemberian tadi bersumberkan daripada sumber yang haram. La ilaha illallah. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, la yazulu qadama 'abdin hatta yus'alu an arba'. An umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an ilmihi madza 'amila fihi, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Tidak tergelincir kaki seseorang nanti di hari kiamat kecuali akan disoal 4 perkara. Tentang umurnya, apa yang ia dah guna. Tentang masa mudanya, yakni masa sehat, apa dia dah pergunakan pada masa itu. Tentang ilmunya, adakah dia beramal atau tidak. Tentang hartanya, daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Wallah, harta itu tak akan terlepas daripada 2 soalan. Yani satu, harta yang kita punya itu tak terlepas daripada 2 soal. Daripada mana kita dapat, kepada apa kita guna. Kalau terselamat daripada apa yang kita dapat, mungkin tak terselamat kepada apa kita guna. Mungkin orang rezekinya kerjanya baik, kerjanya halal. Mungkin kedainya kedai jual minyak wangi, mungkin kedai korma, mungkin kedai jual kain pelekat, atau jual kopiah, jual songkok,
atau buku-buku agama, tapi dapat rezeki digunakan untuk beli dan berekor. Macam mana? Faham tom? Kata Nabi SAW disoal daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Walihada, keberkatan akan diberikan oleh Allah kepada rezeki seseorang walaupun sedikit, tetapi kalau diberkati ia akan cukup. La ilaha illallah. Orang ini di dalam mencari rezeki adalah tidak cukup mencari berapa duit yang kita dapat, tetapi yang dicari adalah keberkatan pada rezeki. Mungkin orang itu rezekinya, pendapatannya besar, tapi kalau tak ada berkat, maka duit yang didapat tu untuk beli ubat sakit kepala, beli ubat sakit diabetes, beli ubat untuk macam-macam penyakit, sehingga rezeki yang dia dapat dikeluarkan untuk beli ubat. Tapi ada orang rezekinya tak banyak, sederhana, tapi diberkati oleh Allah. Penyakit tak datang, masalah tak datang, sehingga walaupun sikit rezekinya, walaupun hanya kereta kancil atau kereta kenari atau kereta biasa motosikal je, tapi berkat. Kemana-mana sehat walaupun kena hujan, kemana-mana terpelihara perjalanan pun walaupun naik motosikal. Jadi yang perlu untuk dicari pada rezeki adalah keberkatannya. Oleh sebab itu, yang diminta kepada Allah Subhanahu wa taala adalah al-barakah. Hada berkenaan dengan masalah harta yang kita cari. Talabul halali faridatun min ba'dil faridah. Mencari rezeki yang halal kewajiban setelah kewajiban yang lain. Salat wajib, puasa wajib, zakat wajib, haji wajib. Mencari rezeki juga wajib, tetapi rezeki yang halal, bukan yang haram. Jangan orang berfikir tak apa kita curi, kita cari rezeki. Mana boleh. Tak boleh orang berfikir kita rompak untuk dapatkan rezeki bagi makan. Tak boleh juga. Karena Allah yang maha memberi rezeki menyuruh kita untuk mencari rezeki daripada sumber yang halal. Naam. Wa idza wasalat ilaika 'ainu ta'allumin aw tadhunnu bi'ala 'ainun ta'lamu aw tadhunnu bi'alamatin dhahira annaha haram aw shubha fala tatawaqqaf an raddiha. Wa in wasalat ilaika 'ala yadin aslahas wa in wasala ilaika 'ala yadi aslahis salihin. Kalau sampai ke tangan kamu satu barang dan kamu tahu barang itu zahirnya haram, atau kamu menyangka barang itu sumbernya daripada yang haram atau yang syubhah, maka kamu jangan teragak-agak untuk menolaknya walaupun barang tadi sampai kepada kamu daripada tangan orang yang saleh. Orangnya baik, tapi dia penyampai saja hadiah. Daripada siapa? Daripada orang yang suka main judi. Dan dapat tahu kalau ini pemberian hasil, katalah kalau ada orang, dia orangnya baik, orangnya ahli ibadah, dia bawa kunci kereta. Apa keretanya? Ferrari. Apa kunci keretanya? Kereta Ferrari. Datang pada kita. Ini daripada si fulan untuk awak, bagi kunci. Dengan dia punya grand kereta. Kereta apa? Kereta Ferrari. Melompat kita dapat kereta itu. Tapi yang bagi ini, bagi tahu, ini hasil daripada dia dapat judi. Apa patut kita buat? Kata Al-Haddad, fala tatawaqqaf an raddiha. Jangan teragak-agak untuk menolak. Tak payah pikir. Dah sumbernya haram, wajib untuk ditolak. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyin. Yang halal itu jelas, boleh dilakukan. Yang haram itu jelas, wajib ditinggalkan. Hada berkenaan dengan yang pertama. Yang kedua, al-amru tsani, adamul ihtirazi fil muamalatil fasidah. Wa tariqul khalas an tajtaniba jami'al buyu'il fasida wal makruha.
Perkara yang kedua, berhati-hati dalam transaksi jual beli yang tak betul. Atau hendaklah kamu mengelak daripada jual beli dengan akad yang batil. Jangan jual beli dengan cara yang batil. Sekarang pun macam-macam jenis jual beli. Antara yang halal jelas, yang haram jelas, yang syubhah pun juga. Dan macam-macam lah dia punya sistem. Ada yang macam-macam lah itu yang cara jual beli yang syubhah, yang wajib untuk dihindari. Fala tabi' wa la tashtari illa bisighatin sahihah. Jangan kamu menjual beli kecuali dengan akad yang jelas. Nah. Dahulu ada orang jual beli di zaman baginda Rasulullah menjual korma. Dan kormanya itu basah. Tapi yang basah disimpan di dalam. Yang di luar yang kering saja. Maka Nabi nampak dan Nabi masukkan tangannya ke dalam. Didapati korma itu basah. Kemudian Nabi bertanya, kenapa kamu tidak tunjukkan korma yang basah ini? Katanya, kena hujan wahai Rasulullah. Kenapa kamu tak tunjuk biar orang nampak? Nabi bersabda, man ghasyana falaysa minna. Siapa orang yang menipu dalam jual beli, maka dia bukan golongan aku, kata Nabi SAW. Maka di sini jangan kamu menjual beli dengan cara yang tidak betul, melainkan dengan cara yang sahih. Wala ba'sa bil mu'ata fil muhaqqirat, dan tidak mengapalah dalam jual beli ini dengan akad yang mu'atah, bai'ul mu'atah, yakni ada pertukaran duit dengan barang yang kita beli walaupun tidak ada sebutan saya jual, saya beli, kepada perkara-perkara yang kecil adalah diperbolehkan karena itu adalah umumul balwa, dah orang semua buat macam itu, dan itu menjadi kebiasaan dalam cara jual beli yang sedemikian. Wajtanib al-ghish, jauhi dalam jual beli al-ghish, menipu, wal kadhib, dusta, wal halif ala sila', atau bersumpah untuk barang yang dijual itu. Wallahi kain pelekat ini adalah kain pelekat yang bagus daripada kain apalah, kain apa, padahal dia tak tahu. Tidak diperbolehkan untuk jual beli barang dengan menggunakan sumpah. Wala taktum aiban, jangan pun menjual barang yang aib, ada cacat pada barang itu. Fi sil'atika law tala 'alaihi mushtari lam yushtariha bidzalika tsaman, yang kalau pembeli nampak maka tak akan membeli barangan itu. Nak jual kereta ke, nak jual pen ke, nak jual pakaian ke, kalau ada cacat kena bagi tahu supaya tidak dikategorikan menipu dalam jual beli. Man ghasyana falaysa minna, siapa orang yang menipu maka bukan golongan aku, kata Nabi SAW. Beliau juga bersabda, at-tajir al-amin as-saduq ma'asyuhada'i yawmal qiyamah, peniaga yang jujur, yang amanah akan bersama dengan para syuhada nanti di hari kiamat. La ilaha illallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tambahkan ilmu kepada kita untuk mengetahui mana yang halal untuk kita dapat melakukan dan mana yang haram untuk kita dapat menghindarkan diri, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada hal-hal yang haram dan juga hal-hal yang syubhah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bukakan untuk kita pintu-pintu rezeki yang halal dan barakah. آمين آمين آمين. الفاتحة لسيدنا رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن الحداد صلى الله عليه درجاته من جنة فنم سرار من وان في الدين ودين الآخرة وصحاب شامل آخر الدين والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلم محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحكم فيها سلام.
وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم